Hai, tadi Cik Su tengok-tengok video yang dulu buat bila pergi Jepun. So macam ada pergi masjid lah, pergi naik train lah, naik bas lah dekat Korea. So bila tengok video tu macam dulu masa dekat tempat-tempat tu bila pergi travel kita ambil video live kan. Tapi bila dah duduk dekat Malaysia kita tak adalah ambil video sebab kita rasa macam live kita biasa je kan. Buat kerja, jaga anak. Lepas tu spend time dengan family. Nak buat kerja balik. Tapi sekarang nak buat live. Nak balut buah-buahan. So this is a fruit net. Fruit net ni Cik Su beli dekat Shopee. First time beli masa tu kedai Malaysia. Dekat Malaysia. Kedai tu dekat Malaysia. So waktu tu beli. Tak tahu saiz lagi. So satu ni dalam RM1 lebih dekat RM2 lah. Lepas tu bila dah beli masa tu beli dalam 5 je. 5 je beli. Lepas tu bila tengok banyaklah pokok ni belakang ni ialah buah mata kucing. So banyak yang memerlukan pembalutan. So Cik Su pun beli dekat Shopee lagi. So this time dia datang daripada China, RM1 lebih je setiap satu ni. Penghantaran pun RM4 lebih dan dia sampai lambat sikit lah dalam 2 minggu dekat 3 minggu. Lamalah tunggu balut, risau juga takut buah apa, takut pokok-pokok tu ni pokok mula-mula dia bunga lepas tu nanti dia akan jadi buah. So macam nak tunggu fruit net ni sampai takut buah tu dah rosak. Cik Su bawa jalan-jalan ni. Hai Nurul. Kita terbalikkan. So ni lah buah dia. Ni buah mata kucing. Dia ditanam. Pokok ni ditanam waktu ayah ayah tanam waktu kami mula-mula 10 years back. Dan masa tu tak adalah harap sangat. Jadi macam tak adalah siram sangat. Dan kami pun pagi pergi kedai, balik malam balik kan. So dia tumbuh sendiri. Akar dia besar lah dalam ni lah. Dalam ni lah kot akar-akar dia kan. So dalam setahun, dalam 2 kali dia akan berbunga. Berbunga tu macam tu. Tu bunga. Tu berbunga. Tu berbunga. So bila dia berbunga, dia akan tumbuh buah. So buah ni sebelum ni kami biar je. Dan bila time nak makan nanti dapatlah buah kan. Ni buah. Kalau siapa nak dia punya benih, bolehlah. Cik Su jarang tanam benih dia ni. Maksudnya jarang tanam lah. Sebab sebab tak ada tempat dah nak jaga dia. Tapi kalau ada yang nak, bolehlah Cik Su tanamkan benih dia. Anak pokok lah kan. So sebelah dia ni ada lagi satu. Tu pun ada lagi satu pokok. Pokok ni pun dah berbuah dah dekat atas. Tu buah. Tu buah. Tu buah. Sudah mula makan lah daripada. Pokok ni dia start banyak buah bila kami buang kompos kat sini. So this is compost. So every day we throw out our lebihan makanan. We throw it out here. So dia tak busuk pun. Kalau kita datang dekat dia tak busuk. Cuma we can see ada kulit telur ada. Tu buah naga. Cik Su beli buah naga. Konon beli yang murah. But then dia dah rosak. Dan ada pucuk ubi. Pucuk ubi ni memang senang nak tumbuh. Itulah dia. So sebenarnya live ni dibuat supaya nanti dia lain kali dia tengok balik. Adalah video. Ada memory. Tudung ni Cik Su nak turun bau. Cik Su tak jumpa tudung. I just wear Alia punya tudung. Anak-anak dia sibuk buat TikTok. Dia orang buat TikTok account lah. Buat YouTube lah. So awal-awal dapat fruit net ni Cik Su main balut je. Happy gila dah dapat balut kan. Rupanya kita kena balut pokok yang bukan pokok yang dia punya bunga tu dah habis. So tinggal bunga dia dah habis lah. Maksudnya bunga dia telah dibuahkan. Macam tu kan? Masa kita belajar sains tu macam tu kan? So kita cari. Satu kat atas.
and take a picture from up there. And okay. Then I'll wear a casing over my head. You said that. Actually kalau kita panjat pokok ni, kalau kita panjat dan kita pasang apa food net dia ni dekat dia. Is this good enough to protect against bees, mommy? There's no bees here. Oh. So, kalau kita pakai ni, kalau petang ni kita nak panjat, boleh tapi dia tak hujung, dekat hujung. So sebenarnya banyak lagi pokok buah-buah yang dah keluar buah. Yang tak dapat dibalut. Habis jaga. My old hitting spot. Hey, tengok ni seplastik ni. Ada 50 pieces. So sebenarnya kalau tengok dari luar tadi Cik Sudrah nampak memang banyaklah yang dah berbalut. Cuma bila tengah drive tu tak sempatlah nak ambil gambar eh. Hey ya. Oh, I get you. You did that. That was a little yeah, and yeah. No. I just accidentally put a K in her name. The bees need. Could you hold this? Why'd you leave your phone up here? I wanted to take a picture, but I needed both my hands to get out. You want me to take your picture? It's your No, I think you have to do it together. Hi Aisyah. Hi. Petang-petang ni Cik Su membalut pokok buah mata kucing. Ah, tapi kalau siapa yang sebenarnya kalau nak tanam dalam pasu besar pun dah boleh dah. Kalau siapa yang tak ada tanah kan, tapi kalau siapa ada tanah letak je. Ada orang cakap dalam 5 tahun dah boleh berbuah 5 tahun. Cuma kami punya ni lama dekat tahun ke-8 macam tu sebab tak jaga sangat. Tapi this time ni tahun ke-10 nak jagalah sebab mana-mana bunga yang dah tukar jadi bunga yang sudah bertukar jadi buah. Mari kita tengok eh. Macam ni dah jadi buah kan. Look, ini buku yang dah jadi buah. I think so. And then there's a lot of flower out there. Up there. I mean, this tree is gonna fall sideways. We will just have to balut this. Kena balut yang ni lah supaya dia boleh membesar. What are you guys doing? Can you give me a butt? This is a fruit net. I know. Ow, my butt. I mean, your butt on my face. Oh, stay still. Okay. Man, just put my phone there in that crack. Oh, I don't think that's it. Can you get the phone? You have to put it on your pocket. You have pocket, can you right? Can you get on the phone? Put on your pocket. You want to give me? No. So, you don't want to take any picture up here? Nope. You want me to take your picture? Yeah. You want to smile? You want a candid like from your back? Yes, from your back. I can see your skin from back here. Haha, joke funny. It's not funny.
No, I don't do sarcasm. You know that mommy don't do sarcasm. Do you want to look tall? I can take your picture that looks tall. You want your picture too, Zakwan? Not really. It doesn't really matter. You want to upload it somewhere? Hey, look! I'm climbing a tree. Johnny babe here. Climbing a tree. Or just throw him up the tree and then go get him afterwards. I don't think this is not very tall safe. Actually. He'd probably go on one of the leaves on the top. They were having fun, I think so. And I can only take who's pictures. Oatmeal? Zikri from the back. So I hope he likes the picture. I just forgot that I had a kind of careful, careful. The branch looks small. Oh. And you are heavy. And we're gonna fall. No, we're not. There's a ton of water. Okay. Hi Afiq. No, actually it's not a kebun Afiq, it's just a tanah. Lepas tu dulu tak tengok pun pokok ni. Lepas tu bila dia dah berbuah ya, berbuah. Tu macam tu berbuah. Tu berbunga. Berbunga tak boleh balut lah. Kalau dah berbuah dah macam ni. Kalau ada rezeki, kalau jumpa bolehlah bagi. Tapi selalunya tak sempat nak bagi. Bawa tu lepas tu dah makan. Hai kawan-kawan. Itulah dia. So, sebabnya Cik Su cerita tadi bila pergi Jepun, pergi Korea, Cik Su banyak buat live masa dekat sana. So kadang-kadang kita rasa macam tempat tu kita jarang tengok kan. But actually kat Malaysia pun cantik juga kan. So everyday's life pun menarik juga. Cuma makan apa tu tak update lah. Sebab makan banyak sangat. Pokok kan Cik Su dah habis pinggan. Kalau sepinggan, selalunya lebih daripada sepinggan. Kan? Mana tadi food net tu? Kawan-kawan pun dah sambung. Dah sambung buat kerja. Tak apalah, ada kawan-kawan yang lain tengok nanti belum masuk. Cerita tentang buah mata kucing. Boleh dah cerita. Cik Su tu dia beli fruit net. Kau balut lah, tak payahlah. T-shirt lama kita tu, simpanlah. Tak payahlah balut. T-shirt lama tu dia simpan. Mana tahu kurus? Kurus balik, boleh pakai balik. Alia? No. We should tell the are we done? There. I need another one, mommy. Another bag. Tak boleh balik yang ada flower tau. Yeah, this one has no flowers. It's all berries. Situ tu, mommy. Mommy can see that. Yeah, exactly. That's what I was aiming for. Buat apa petang-petang ni? Marilah tinggal komen. Petang-petang ni tuan-puan buat apa? Kalau ikut hati sebenarnya nak duduk depan komputer, nak apa? Buat editing ke kan? Kalau ikut hatilah kan. Tapi tak ikut hati, cubalah keluar juga. Tuan-puan keluar tak? Kawan-kawan keluar tak? Tengok pokok, tengok anak-anak. Anak-anak ni lagi lah. Sebenarnya dia suka duduk rumah, tengok cerita. Lepas tu dia kata, mami pun tengok drama kan. Dia tak suka, bukan tak suka keluar. Duduk dalam rumah lagi elok. Keluar ni nanti dah comot, busuk kan. Badan bawa juga lah keluar. Even if you drop, you won't break any bones. Yeah, but I'll probably get hurt a bit. Yeah. I just don't like the feeling of falling from a tree. Really? Can you do it? If I sit down, okay. This is pretty good. I'll hang a few holes in it. Yeah. Now, can you move them over here, like to in front of me? Wow. Done. Done. No, I told you. Told it what? You need your family member. You can't take each other. You have to take care of each other. Are you talking to those two or me? Yeah, I'm not really being happy with Alia's help. Her help was one star. Hi K. Hi. Esok kita meeting kan? Pukul 7 kan? Esok kan? Esok membalut pokok, membalut buah. Kalau rezeki, kalau jumpa bolehlah bagi. K buat apa petang-petang ni? Bawa anak-anak jalan. Tengok cerita, tengok drama. Yeah, drama. Now I have to do the thing you asked Alia to do.
Azhar, boh mata kucing. Kejap cik su bawa ke Azhar eh. Kejap tahu. Ini dia, buah mata kucing. Ni. Dia buah mata kucing yang besar. Tu dia punya bunga. So, bila bunga tak bolehlah balut Azhar. Tapi bila dah jadi buah, kenalah balut untuk melindungi dia. So, ni. Tengok Zikri duduk, berdiri atas tu, dia dah lah berat. Is it an insult? Yeah, I can get it. He don't mind about it. I need to get on the bench. I think he get it from the mom, from his mom. Look. Baru lepas makan lapar. Baguslah KA makan sekarang. Esok pun dulu kan pukul 8, pukul 9 makan. Sekarang dah makan awal dah. Muka awal dah tak payahlah. Makan nanti, malam nanti tinggal makan hati kan. This is a flower I think. Ni dah nak jadi buah kan. One or two berries in order to save the rest. Selalunya flower ni kita jarang kacau lah so that nanti dia boleh jadi buah lagi. So bila dah semua dah tukar jadi buah macam ni buah baru kita. They have a single seed in them. There, look at that. Tinggi, tu tak sampai. Oh, my spot. I'm sorry. Mommy, I need one. Aduh, balut buah pun penat. I need a plastic. Woo, finally. What plastic? One of those plastic. Tidak. It's a fruit mat. Bukan plastic, plastic. Oh, shit. Then just off, please, so I can... What are you doing, Alia? I'm trying to test. Look at your hair. You need to tie your hair before doing all these things. Yeah. Captured. Hi, Aziz. Sihat. Aziz dari Pening ke? Hi, Aziz. Cik Su tengah nak... Sebenarnya yang nak buat kerja ni... Sebenarnya yang nak balut pokok ni Cik Su. Kemudian... Anak-anak pun datang. Tapi Zikri ni bolehlah kot. Harap cuma dia tak pandai nak... Nak apa? Tie. Yang lagi dua ni, Mami tak nampak apa fungsi. Yang ni seorang... Dia keep on climbing and making noise. This what one... Are you doing now, Cik? Lagi this seorang... Keep getting in the way. Oi! Betul ke Cik ni nak 1 kg? Betul ni? Tapi bukan buah lah 1 kg. Pokok, dahan, daun, ada. Cik ni nak... Ya Allah Zikri. Sampai melendut pokok tu Zikri. Zikri, patah balik. Zikri, patah balik. Nanti patah habislah buah mami Zikri. I am free. Jump. Habislah pokok ni Zikri. Nanti tak sempat makan buah. Zikri adalah sama berat dengan mami. Dah sudah dah. Tak ada dah. Pokok-pokok. Jadi kita pergi luar jom. Bawa keluar jom. Dia punya bag. Dia punya fruit. Net bag tu Zikri. That one. Bawa pergi keluar. Okay, I'm trimming trees. You're trimming the trees? Yes. Getting rid of the useless ones. Tak payah keluar lah, buat kat sini je. Kan? Let's trim all these things. This one, trim. That way it's safer for adik-adik to come down. Oh, Haziq duduk claim. You duduk Pening. Yelah kita jumpa dekat Pening kan? Okay. Tunggu bunga jadi buah lah. Orchid ni. Ingatkan sini nak daun. Buah ni lama nak 1 kg ni cik ni. Campur dengan ranting pun belum cukup 1 kg. Dia baru berbuah sebiji je. Dah dipetik orang. Selalunya kami berebut dengan tupai lah tupai. Tak ada dah rebut. Selalunya tupai lah menang. Tupai tu dia duduk. Dulu kat kawasan sebelah tu. Dia punya. Dia ada hutan. So tupai tu memang duduk kat situ. Lepas tu bila. Bila hutan tu diteroka, jadi sekolah, so tupai tu semua dekat sini. Itulah dia buah mata kucing. Okay,
Buah lain, nak tengok buah lain. Sekejap, eh. Ni buah terung. Ni daun. Daun. Bunga. Nanti dia akan jadi macam ni. Jadi macam ni. Ah, ni dah boleh petik dah ni. Besar sikit dah boleh petik. Banyak ni. Ni semua yang bunga-bunga ni. Bunga ni. Dia akan jadi buah lah ni nanti. Nak nombor telefon Cikgu Su? Aziz, nampak Aziz nak nombor telefon Cik Su? Aziz nak telefon Cik Su ke? Ni buah nampak? Aziz nak sayur ke? Ke Aziz nak? Aziz nak apa? Bayam Brazil tak ada? Baru pakai phone baru ni. Tempat bayam Brazil tu, tempat bayam Brazil telah pun dihabiskan. Dihabiskan di... Di apa? Di teroka. Nak tanam baru tapi tak tanam-tanam. Ni kerja anak-anak. Tak tahu dia buat apa. Okay, ni menarik. Menarik. Tengok ni. Ni cili tau. Cili ni punyalah susah Cik Su nak tanam. Sebab dia kena, Cik Su beli benih dia dekat Mr. DIY. So masa tu dapatlah, kalau dalam RM1 lebih tu kita akan dapat dalam beberapa, kita cerita, kita akan dapat dalam beberapa, mungkin 12 biji kot ataupun less than 20 lah benih cili ni. So sebenarnya mahal lah kalau RM1 tu 10 kan, 1 posen eh. So bila kita semai, dia tak tumbuh banyak tau. Waktu tu daripada 10 biji tu yang tumbuh 3 pokok je. So lepas tu 3 pokok tu, daripada 3 pokok tinggal 2 pokok. Maksudnya 1 pokok, ni pokok yang kedua. So 2 pokok. Lepas 10 jadi 2. Lepas tu bila 2, dia berbuah lah macam ni. Bila dia berbuah, bila dia berbuah, kita orang jarang lah makan sangat. So bila dia berbuah macam ni, Cik Su ambil ni kan, kan? Ni Cik Su patah-patahkan je tau. Maksudnya patah-patahkan ni, ha, letak je kat sini. Ni letak kat sini. Surprisingly dia tumbuh. Mari kita tengok sekejap eh. So daripada pokok cili yang pokok cili, buah cili yang kita letak je macam tu kan, dia tumbuh tau. Kita tengok mana dia buah. Ini, ini pokok cili. Ini anak, anak pokok cili. Baby lah. Hai Zikri, ada orang pijak mana punya pokok, anak pokok cili ni. Look. No, it doesn't look like a cat. Look, eh, macam tapak kaki je ni. Kasut siapa besar ni? Kasut Zikri besar ni. My pokok. Anak pokok cili mami. Baru pagi tadi mami ambil gambar dia, cantik je. Dia dah kena pijak. Oh, Zik bagi nombor telefon. Hai Aziz, baiklah Aziz ni. Aziz nak datang KL ke? Aziz buat tak online marketing yang Cik Su ajar tu, update Facebook tak? Tengoklah pokok cili Cik Su ni, nampak tak ni kesan kaki? Ni kesan kasut. Lepas tu dia cakap kucing. Ah, senanglah. Apa-apa je kucing, apa-apa je kucing. Aduh. Pusing-pusing. Ni pokok terung. Terung. Ni pokok brandy. Brandy. Tahu pokok brandy? Pokok bendy. Ni yang kecil-kecil ni ialah ulam raja. Dia ni memang senang nak tumbuh. Tapi masa ulam raja ni, masa mula kita orang nak beli, kita orang beli tau benih ni. Masa berapa tu, ada RM3 juga. Tapi bila dah sekali dapat tu, dia senang nak tumbuh ni yang rata-rata. Bukanlah tak nak, sebabnya dah asyik tanam dia je kan. Makan dia tak pun. Ya. Makanlah tapi tak selalu makan. Ni pokok ni pokok terung juga. Pokok terung. Dah habis cabut-cabut ni. Sekejap lagi boleh siram pokok. Zikri, Zakuan turun. Turun. Sudah, sudah. Dah Cik Su pun nak siram pokok ni. Siram pokok tak boleh
pegang phone. Okay, bye bye. So sekian sahaja live daripada Kuala Lumpur, Malaysia. Bye.